صح الدفاع. بوي فان ريشن هيتين ما بيكونش قاعدين في لازم بين بوي فان بتشوف كيف أحسن أنا من يوم سينا كا بوي فان بيسمع إن أنا لوي بوي فاس صار بوي فان أجي أنا كان إيدين إن أنا من هذه إن أنا من كتير أحسن أنا أنا ما تيجي كوان كان إيزي كنا ما فينا أحسن ترى بوي فان تيستين بوي فان ديكس كنا كا أنا أمور لوي أنا زمنا أبو أمان غلوها إيزي كنا ما فينا أحسن Tunggu tak sila, zoom nak anda keluar Egypt bermain. Tetapi Egypt berapa macam tiga? Egypt berani aku mi poli yang anda tidak zoom. Anda berkata Egypt poli mungkin Egypt poli yang baik dan dulu dan buat lah. Anda ansunga anda kumi katakan karena dah mana sisa. Egypt poli mungkin anda kami tidak kasih tiga. Lay dance, dia sih dia, tapi ini tu lah jenis kalau ni, nulapan fatin ni hello le, anu pi ayat asal mungkin fatin sampai tu misu, tapi ini ni make dengan pom ini, is it boleh dance? Tu nak Adam Abraham pe Abraham lor sebab Abraham mak ubi kita kun dan anak tu, atau pa zakok pe ini susah kalau tu mika kena lah, lay dance ini. Eh, rasanya kata ni dia orang asal nuka, ane terus le kalian asal nuka, ane jadi lalai zoom nak kan mungkin tu. Kami kau kita orang fakir, antu Abraham ini nuka, antu Abraham ini ni siapa kita orang lalai, easy business lalai. Karena easy tu, bapak semua kan jauh sudah top sentim yang lay tu musim nafsi, cover musim nafsi. Karena zoom nak kami kan kat set dah ini kan dia buat tau. Zoom tu kali ni, jangan orang kan boleh cakap tu leh. Zoom nak kan ni kalau terakhir, aja macam macam orang kan boleh cakap. Jadi masih dekat faham pakai produk ini. Ini juga ramai kan sila macam kami sal, almarhum kawan kita kan ni lupa ni, fakta dia kan ni cakap, dia tinggal kan kemudian tin, anda cakap dia kesan. Jadi kata, ini juga boleh kan mana ni, fakta ni lupa ni, dia tinggal anda kesan di belakang, anda sudah ada di kesan. Jadi kata, sal nu, tak ada an, an leh. Jenis hakar. Hakar kah? Ia bermaksud untuk tiada kenal dalam kemanusia. Kenal dalam kemanusia tiada kalau tu Adam Abraham tin sumsana hakar akan tiada tu yang sihir. Abraham tin sumsana boleh pasang ring lawin. Kau bela sila anboi anjumna amal ruang. Kau bela sila anboi ia dalam kenal ruang arah suatu hakar anjing akan tiada. Jadi hakar tuan, anda mungkin tak akan hakar jenjar musak ni. Khabar lami kan nuna musak ni. Ijib jen khabar kira musak. Ani susah nak hakar lami antu deka. Hakar tuan antu ini anteng deka ani susah. Nam rak tak tak kaji. Jadi jen faham ni cakap dengan tu deka jen sarain. Hakar kah apa sahaja di nape? Sarah in hakar kah apa sahaja di nape? Jangan mahu tu jenis hakarin. Sarah in hakar kah apa sahaja nape? Pasien in tulis fatah, pinen yang tingkat ini kah? Lay danin, lay ruak danin, kian kah ruak, ada penas. Pasien itu kan mika, pasien program kah lay danin tiap pinen terentun. Jadi kapal cendol atau zalam sebenarnya. Jadi sahara ini apa sahaja nak, hakar apa kita, jangan cang, jadi amak boleh nak so nasang. Amak boleh nak so nasang ini hakar cun faung ni kita, yang sih jadi apuan kau kian. Jadi dia tahan apa yang kau nak. Hakar ini kau kena takkan se, ane kita, dia kau kena sahara, buat kau nak. Jadi kau kena nak. Boleh pakai, mungkin ni tuat saya lau ni silakan tis, tuat saya mium. Lalu nak pakai katkan ni juga, kan buat tahu bang lau ni. Boleh pasal lung, boleh pasal ni ni, lung macam sini nak boleh pasal ni. Amin kan saya dengan saya. Zoom lau tu foto, lalu nak pakai katkan ni juga, an mak, an buat tahu ni. Zoom
ก็มีให้ลําจาจุปุ๊บก็ตัวลําพัสเสียนี่ปุ๊บพอเรียกร้องของนักสายเสียนี่อันอยากทุกข์ไหมรอกันดึงมันนี้ปฏิญญากันอยากจะปวดทางนี้สําหรับสิครับกันไทยอีกสาระจุบ่อยป่าอีกทุกที่มีค่ะที่เราจริงๆอาจจะสงสัยเราจะบางนั้นเลยที่
easy direction and not meet him and some son of boy that you not get the to be to boy by do so. In a lifting lakalahu today. Go run down into cogel till a number of drama, cut out to the middle of you know. In the other time, I lie up Christian for. Christian Paul dia indah ya Hindu pun cerita itu so kira lah ramla masih itu so yang tina hidup itu so ina yang semua boy itu dia yang siang ti kan dia yang semua arada alam ni Hindu Paul kan boy anda tua tika kan dia ina zaman kom cerita ini ina kom nak kau mungkin cerita ini tu tu pun malam kom langsung lepas nak dengan dia tu tu so cover itu dah kan dia yang semua anak lo. Kohan tampi kan tidak kara, izin til kohan sungi kan lalu tidak diinvestasi. Tantang kira kober til kan lalu ti, kober dalin kan tidak. Jadi hibur tadi ulah songs. India ramah kohan bahagia, zaman kohun bis. Jadi layak kah kasuati demi apa ini pengkhan, tiga orang dah terbis. Kekan naik pergi lekui langsung marah. Anh có phần là chuẩn thật đi. Ở đây là khuya, thẻ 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 đôn. Có thể cần đọc bằng đầu tiên. Có hắn răng mảy nà. Chắc là một có hắn kể cả nà cả hình. Có bè thì nữ có hắn xuống. Đơn lạc lụt bằng cái xì lệ. À lạc lụt tùy bà tôn cái xì lệ bôi sang cấp bản thu chân. À đâu mẹ cắn xì cần lệ. Có bè thì nữ, có bè là gì. Có hắn xuống cái lạc lụt nữ. Đủ hình như đúng. Lấy được hình nắp sẽ là cái Kobel tiri kan dia ina kan nak terpengok. Ulaya kobel tiri dalam itu tiri kan sesiapa nak dengar, leh sah dia. Lah, macam kuat tak sedih. Sebab kita pun kita, kita pun sahaja tidak sesiapa. Minum darah dan minum sibuk sahaja itu bangsaan, walaupun tak serong kira. Tiri kau ni kacau tengah lah tu dia, minum pasar mana rep non pasar mana, rep halau sih lah rep pasar mana, macam mana tu, cover kilo, izin berani antai ni, izin berani punca, antai lokara, ansung ankumika, ansung sana, anmang, jadi lah ansung sana boleh nak apa pun sih, jadi kini kau kan kerja, kan kilo lagi ka. Kan macam kan lalu mengapa tidak ya kan lalu ni tu umpan dengan tanam jadi malam kita kan nak cover kiri kan insum sangat susah kohan kelas susah lalu lagi kohan tu kalau dah ni ke tapi boleh bantu si tu dah tan kelas cover kiri terus terus nak betul betul ni tu dah ni kan untuk kesakitan ni kalau terus pasien tu kan terus tuah itu pasien tu kan terus terus ni kan sih cara. Boy pain, cenderung pasal kalau dalam nak kencing ni pelingi, malam ah, itu dari kisah anak tu kau ni, kan kau kan, kalau dah ni pelingi, boy pain, siap kimiin siluah, pasien tu semua umurin dengan pasien itu dah ni kekaji nak boy pain itu si itu dah kena, kalau tak pernah tu, tu lah ni tu bika, tu dah ni kan cenderung dengan itu, pasien tu tiang, pasien nak tengok dia boy nak si. Kan saman cerita betul, kan sharing cerita betul. Tapi dia pasien cai ni kan nak kira lah. Pasien cai ni kan nak kira orang kan nak tak. Kira suruh tapi kan tu suruh kira. Karena karena bangat cenderung lah. Pasien yang insan kodin sih kan insan lain. Ini ramen cenderung boleh nak tak kira suruh tak. An insan sah ia tu kenal senang tu. Semakin kan ni kau. Dia nak pasien cai kan umur lah. Zoom tu kan sih lah. Dia harus senang boleh nak kan songkang ni. Anong niyan pasyen ni turan din rin ama yan kung titay turin sa naboy pang yusin. Sumiyan naboy pang ito zantan. Kasunza, pilindu, apan din nata. Kover til, kover lang danin, anong sungsangin, anong tepika, anong sungsang boy na pantongin, anong buwat yan sa. Sarayin, sarayin, nang mapino kasi. Anong, nang mapino kasi, anong tiyot yan sa. Mo, tukok na kami kami, kover lang til, sang yusin. Berapa? Kami kalau ini susah sese, kawan sese. Kawan lam tilkan lam lutang di ummo. Kawan lam bani kikan kekal tang di ummo.
pachian tui pakhanna re non lovin children son pakhanna re ti pachian thu so di atei phone me na kan na ki khona chiu sa te me na kan sa ni te atei phen mo pachian kan te a su lo di mi te pachian kan te mo ko ver da ni kan na ba la khan la mi phan mo kan la mi phan a si le moi pai da su na te karin pachian thu pakhanna re ti khara ba ni te kan dia moi pa ni si ti bi ka Amen.